Okay, soalan nombor 6 Dia satu kelalang termos digunakan untuk membawa minuman minuman panas. So, bajan 6.1 dengan 6.2. apa beza dia? Okay. Ini beza lah. Bajan 6.1 kan. Dia penutup plastik berongga. Tapi yang apa ni yang wajah 6.2 ni dia penutup dia logam pejal. Okey. Lepas tu ni dinding luar dia kuprum. Yang ni pula dinding luar dia kuprum yang gelap. Yang ni dinding dalam dia kaca yang berkilat. Yang ni di dinding dalam dia kuprum juga eh, kuprum yang gelap. So daripada situ pemerhatian kita apa? Yang wajah 6.1 ni suhu dia lebih tinggi kan daripada rajah 6.6.2 ok soalan tanya oh ni kat sini dia bagi dah dia dah bagi dah muatan haba tentu kaca 8.40 tinggi daripada muatan haba kuprum 3.87 ok dia tanya apakah maksud muatan haba tentu so tentu tu maksudnya dia nak cakap apa bahan satu kg okay? So kamu kena mention lah Bahan yang sat, bahan 1 kg Jadi nak jawab dia macam mana Kuantiti haba Kuantiti haba kan Yang diperlukan yang diperlukan untuk menaikkan suhu 1 kg bahan ah ha, sebanyak berapa daja, berapa darjah Celsius ni sebanyak Satu. Yeah, 1 ya 1 darjah Celsius so cikgu nak nak tengok ada 1 kg dan cikgu nak tengok ada 1 darjah Celsius dan cikgu nak tengok kuantiti haba haba. eh ada yang sebut tenaga haba yang diperlukan pun boleh tenaga haba yang diperlukan ataupun kuantiti haba yang diperlukan Okay next uh, Bandingkan muatan haba tentu dinding dalam So tadi dinding dalam rajah 6.1 Dinding dalam dia apa Kaca kan kaca yang berkilat Yang ni dinding dalam dia kuprum So kat sini dia dah bagi dah yang kaca 840 Yang kuprum 387 Jadi yang mana lebih tinggi Kaca ke kuprum caca. Hmm, yeah, caca kan. So kamu jawablah. Ya Allah, kenapalah bunyi kat sini eh? Oh. Jawab. Okey, okey. Okey kita sambung mana ni? Okey ni. So muatan haba tentu dinding dalam Tadi kamu kata kaca kan? So kamu sebutlah muatan haba tentu dinding dalam ah kaca ataupun kamu sebut apa? Muatan haba tentu dinding dalam ada yang sebut kaca, ada yang sebut rajah 6.1 pun boleh. Okey, tinggi. Ah, tinggi daripada rajah 6.2. Tinggi daripada rajah 6.2 ataupun tinggi daripada a kuprum kan, tinggi daripada kuprum. Dapat satu markah. Okey, cikgu tak nak kamu jawab macam ni eh. Muatan haba tentu kaca tinggi Manakala muatan haba tentu kuprum rendah. ah ha, itu tak boleh. Itu bukan perbandingan. Ya. Itu maksudnya apa? Nyatakan. Ha, dia bukan suruh nyatakan. Dia suruh bandingkan. So, kamu kena buatlah banding buat ayat macam ni. Itu ajar lah macam ni. Kan? Betul tak? Betul. Betul. Ha. Ada yang jawab macam ni juga. Dia jawab muatan haba tentu kaca 840, muatan haba tentu kuprum 387. Ha, itu bukan bandingkan, tu nyatakan. Okay, so tak boleh. Okay, next. Suhu akhir minuman panas. So kat sini, siapa lebih siapa lagi tinggi muatan aa, ni suhu akhir minuman minuman panas? Rajah 8.1 ke? Baca Rajah 6.1 ke? Rajah 6.2 eh? Ni 80 eh. 6.1. 6.1 satu kan? ah, ha. So, semua jawab lah. Suhu akhir minuman panas rajah 6.1 tinggi daripada atau ada yang sebut lebih tinggi. ya, Tak apalah. Lebih tinggi pun boleh. Asalkan kamu jangan buat apa. Lebih sedikit, lebih kurang. Itu tak boleh. Eh? Itu tu maksudnya ada dua dua maksud uh, so tak boleh guna perkataan lebih kurang lebih sedikit tak boleh okey hmm lagi apa lagi eh oh next jisim minuman panas okey dekat jisim ni apa jisim minuman panas dan lain ke jisim dia kat sini dah bagi hint dah jisim minuman panas dia sama betul tak betul Okey, so kamu jawablah. Okey, kejap eh. Kenapa ni? Okey, so kamu jawablah. Jisim minuman panas. Uh, Raja 6.1 dan Raja 6.2 sama. Okey, ada yang jawab, dia jawab macam ni. Macam ni kan? Macam so, suhu akhir ni kan? Dia buat 6.1 lebih daripada 6.2. Dia buat macam ni punya lah kan dia malas nak tulis ayat dia buat simbol macam ni ah ha, tak tak diterima eh tak diterima dalam SPM tak nak terima perkataan ada simbol-simbol ni tak boleh dia tak nak terima dia nak buat apa dia nak ayat yang panjang macam ni boleh okay. faham boleh faham. faham yang ni pun ada budak tu dia malas kali tu dia tu je sama Ha, kamu kena mention apa yang sama ni. Rajah 61 dan 62 sama. Ha, kena mention macam tu. Macam tu lah nak dapat markah ya. Okay next. Nyatakan hubungan antara muatan haba tentu dengan suhu minuman panas. Iaitu. Sekejap siapa? Okay. Yang ini cikgu bagi bonus eh. Ha, cikgu bagi bonus satu markah. Sebabnya kalau ikut daripada sepatutnya, bila kita buat hubungan Hubungan ni kena berdasarkan daripada pembandingan okay? So daripada pembandingan, kamu akan dapat apa? Kamu akan dapat uh, semakin, contohnya apa? Contohnya yang tadi ni kan Macam ni kan, yang kaca ni kan Semakin tinggi muatan haba tentu, semakin tinggi suhu Sepatutnya salah kan, semakin tinggi muatan haba tentu semakin rendah lah suhu dia Sebab dia lambat panas kan Jadi kat sini Sepatutnya juga bagi bonus eh kat sini ah ha. Kalau ikut kan, kalau, kalau daripada pembandingan kamu akan dapat macam ni ha. Semakin tinggi muatan haba tentu Semakin tinggi suhu minuman panas kalau ikut kan salah ni. Kan kita belajar muatan haba tentu yang rendah yang suhu dia panas. Kalau muatan haba tentu yang tinggi suhu dia tak panas sangat kan. Eh? Dia lambat panas. So disebabkan hubungan ni macam salah. So cikgu bagilah bonus. Pasal tak cikgu bagi bonus? Pasal. Pasal. Ha, so cikgu bagi bonus untuk Annie je lah eh. Cikgu bagi. Okey, yang ni yang ni ramai orang tak reti nak macam nak buat kan. Ciri permukaan dinding dalam dengan suhu minuman panas. Okey, kita tengok. Kita ada nak buat ayat sebab ciri kan, ciri permukaan. So kalau kat sini ah uh, suhu dia tinggi kalau pakai kaca kan, kaca yang berkilat. So kamu boleh cakap semakin berkilat permukaan, semakin tinggi suhu dia. Okey, ah uh. Semakin berkilat permukaan, semakin tinggi suhu dia. Ada yang jawab semakin cerah permukaan, semakin tinggi suhu. Dia buat cerah sebab apa? Sebab yang ni gelap kan. Tengok sini gelap, so yang ni cerah. Dia sebenarnya bukan pasal cerah, dia pasal berkilat. Eh. Semakin berkilat permukaan, semakin tinggi suhu. Ada yang jawab macam yang jawab kat sini ada yang jawab semakin gelap permukaan semakin rendah suhu. Yang tu cikgu timur pula yang tu. Ha, kalau ni cikgu timur semakin gelap permukaan semakin rendah suhu. Tapi kalau yang ni cikgu tak nak eh, keserahan cikgu nak uh, berkilat ni, ah uh, berkilat. Okey. Faham ke? Boleh. Boleh. Okey. Okey, next. Oh, lagi satu cikgu lupa kan nak share video yang last week. Nanti cikgu bagilah. Oh, lagi satu cikgu pasan. Cikgu silap cakap lah itu yang soalan nombor apa. Yang haba ni. Kan? Cikgu kata apakah itu? Mana guna sabar ni? Yelah apa? Eh? Ha ni? Eh, eh ni ke? Kan, ni ada tu. ah ja. Ha, yang ni ha. Kan, terangkan dari segi kadar pemindahan haba. Kadar. Kan, ha, tangan kita sejuk sebab haba daripada tangan kita pindah ke ais cepat kan. So kan kadar dia kalau nak kata cepat maksudnya kadar dia tinggi lah okay. Ha, kadar pemindahan haba dari tangan ke ais tinggi. Okay tinggi maksudnya dia cepat lah dia cepat. Okay ha, itu cikgu tu salah cakap kan. Orang pasal nak cikgu salah cakap hari tu. seorang pun tak pasal. Ah, respon. Ada so, cikgu cakap apa? Ya, cikgu tu salah cakap. Cikgu kata apa? Kadar pemindahan tenaga haba dari apa? Dari tangan ke ais. Cikgu cakap rendah kan. Pasal tak yang tu? Pasal. Ah. Ha. so cikgu tu sasul eh. Sepatutnya apa? Sepatutnya tinggi eh. Kadar pemindahan haba dari tangan ke ais tinggi. Tinggi tu maksudnya dia cepatlah. Haba tu pindah cepat sebab tu kadar dia tinggi. Okey. Ni benda ni semua cikgu nak kau orang buat ni eh pembetulan buka sekolah cikgu nak tengok. Okey. Eh, mana salah tu kamu betulkan Kamu boleh check eh mana yang kamu salah. Tengok dekat Google Classroom. Boleh check kan? Zain dah check ke belum? Ke jangan tak yang tak check lagi. Dah check ke? Ini. Cuma ada yang Dah dah. Ha, dah check. Cuma ada yang tak hantar guna pdf dia guna apa image kan. So cikgu tak send lah balik kat dia tu cikgu send lah. Sebab satu kerja pula nak convert ke pdf pun. Okay next kita pergi soalan nombor mana lagi? Oh ini kelalang termos manakah yang punya EGC yang rendah? Yang mana? Kelalang mana? Rajah 6.1 ke rajah 6.2? Ada yang jawab 6.1 ah. Okey, maksudnya betul lah. Okey. So jawapannya belajar 6.1. Okey, sebab apa? Sebab kamu tengoklah belajar 6.1 ni. Apa beza belajar 6.1 dengan 6.2? 6.1 ni tengoklah penutup dia plastik berongga kan. Kalau 6.2 penutup dia logam pejal. Ha, kan dah besar jisim dia. Lepas tu 6.1 kan dia ada ruang vakum. Pajah 6.2 tak ada langsung ruang vakium, So nampak sangat lah kat sini Pajah 6.1 lah di sini rendah kan So kamu boleh jawab Pajah 6.1 di sini rendah Okay sebab apa? Sebab ni lah sebab dia penutup dia plastik berongga Ataupun kamu, kamu jawab Dia ada ruang vakium, kan tak ada udara kan dalam tu ha, Ruang vakium, So dia di sini rendah lah Boleh? Faham ni? Uh -huh. Faham Okey, letup plastik berongga. Lepas tu ataupun berjawab ruang vacuum. Ada, macam tu je. Okey, next. Hmm, soalan nombor okay, tujuh. ini dah kan? Dah kan kita bincang kan ini? Tak payah kau kan eh, nombor tujuh. Kan kita bincang ke yang semua orang dapat full mark kan eh, nombor tujuh ni kan? Eh? Betul tak? Kan? Betul. Okay ah ha. Okey, kita pergi nombor 8 ni. Nyatakan perubahan tenaga apabila roket penghantar bergerak dari permukaan bumi ke luar atmosfera. Okey, perubahan tenaga. Perubahan tenaga, tenaga tu yang yang berubah lah. Okey, daripada asalnya dia dekat bumi, lepas tu dia nak pergi angkasa. Bila dia nak pergi angkasa, mestilah dia kena bergerak. So, bila bergerak, tenaga apa yang tengah bergerak ni? Tenaga apa? Kalau pergerakan objek yang dalam pergerakan tenaga apa nama dia? Tenaga kinetik. Ya, yeah, tenaga kinetik. Okey, lepas tu bila dia dah sampai ke angkasa, dia sampai atas kan, atas. So benda-benda yang kat atas ni kita panggil tenaga apa? Ah. Benda-benda yang berada di high position, nah, kedudukan yang tinggi. Tenaga apa nama dia? Kepayaan gravity. Ya, tenaga keupayaan graviti. Okay. So, jawapan dia. Kamu jawablah tenaga kinetik bertukar kepada tenaga keupayaan graviti. Okay. Lepas tu apa lagi? Okay. Roket tersebut harus mencapai halaju lepas untuk sampai ke angkasa lepas. Apakah maksud Halaju lepas, ha, ni ramai betul lah Halaju lepas tu maksudnya apa Hal, Halaju mini Minimum Halaju minimum yang perlu dicapai Yang perlu dicapai Oleh Objek Oleh objek di Permukaan bumi ha, Untuk mengatasi untuk mengatasi daya tarikan daya tarikan graviti okey untuk mengatasi daya tarikan graviti dan terlepaslah ke angkasa kan dan terlepas ke angkasa lepas ah ha, inilah dia okey okey next dia so kira pula, hitung halaju lepas kan dalam dalam page yang first page tu kan dia ada lampiran formula so kat situ kan dia ada bagi formula nak kira halaju lepas ah ha. so buatlah 2 g apa g pemalar kegravitian semester okey lepas tu m m tu apa m g sin bumi. Lepas tu bahagi apa? Bahagi dengan ah uh, radius. Jejari bumi apa? 6.37 darab 10 kuasa 6 meter. Okey, cuba kira dapat berapa? Nah, uh, kira kan dapat berapa? Da. Kamu ada ke kalkulator kat situ? Ha, kira kan dapat berapa? Jawapan dia banyak kan? Dapat ada banyak kan dia punya ni. Sampai ke hujung kan? So cikgu kata paling minimum ambil berapa tempat perpuluhan? Paling minimum? Dua. Dua. Dua tempat perpuluhan. Paling maksimum? Paling maksimum berapa tempat perpuluhan? Empat. Empat. So cikgu nak tengok inilah ada yang jawab satu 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 lapan satu je. Ha, tak boleh. Dia paling minimum dua tempat perpuluhan, paling maksimum empat tempat perpuluhan. Ni ni kalau bacaan kalkulator kamu, kan bacaan bila kamu kira-kira dia tengok bacaannya panjang sangat kan. Tak tahu nak pilih berapa tempat perpuluhan kan. So kamu kena ambil minimum dua eh. Ha, maksimum empat. So cakap ambil dua jadi 111181.38. Jadi kalau hal laju unit dia apa hal laju dia? Ah. Ha. Kalau dah ni pakai meter, ah ha. so hal laju dia apa ni? Apa unit dia? Ah ha. Respon. halaju Hal laju unit dia apa hal laju? Meter per saat negatif satu meter per saat negatif 1. Ah ha, meter saat negatif 1 kan. Okey meter saat negatif 1. Okey kalau so, kamu nak cancelkan daripada sini ni boleh je. Nak buat nak try buat. Dia senang je Kamu ingat je kalau halaju je meter saat negatif 1. Kalau pecutan je meter saat negatif 2 kan. Ah ha, sebab kalau dah sini meter kan Confirm lah meter saat negatif 1. Lagipun kamu masuk dalam formula fizik ni Pakai unit SI Jadi jawapan akhir nanti unit dia pun mestilah unit SI Kalau kamu rajin nak Unit je kamu nak bukti yang unit dia tu meter saat Yang kita satu boleh je Macam nak buat Sekejap so, Kalau lah kan nak buat So jadi apa ni ni Newton, ni Newton Ni meter kuasa dua Pasal yang ni apa Kg negatif dua dengan Kg satu jadi apa Ha. Jadi apa? Negatif 2 tambah 1 jadi? Jadi kg negatif 1. Betul tak? Lepas tu bahagi dengan uh, meter kat bawah. So meter ni. Sekejap. Meter ni potong potong so dia akan jadi nm kg negatif 1 kan lepas tu ada lagi banyak cerita dia lagi okey lepas tu buat apa n n n tu apa n tu kan uh, daya daya kan so kalau daya force sama dengan ma kan daya M. So M tu apa? M tu kg, g same kan kg meter saat negatif 2. Okay. Ha, ni ni Newton ni. Ha. Cikgu dah pecahkan. So jadi unit dia kg meter saat negatif 2. Lepas tu yang ni M. Lepas tu ni kg negatif 1. Ha, jadi macam ni. Lepas tu jadi apa pula? Ni kg 1 dengan kg negatif 1 jadi apa? Ah ha, 1 tambah satu tambah negatif satu So jadi apa? KG kosong So KG kosong nilai dia berapa? Kosong Satu kan? So ni dah boleh cancel kan ni So cancel cancel So yang tinggal apa? Meter dua saat negatif dua kan? Ha, jadi macam ni Okay ni, so, ni jawapan yang Ni ya eh. Yang ni Yang punca kuasa ni Ah So kita pun Ha ah, ni punca kuasanya So bila kita punca kuasa kan Dia jadi apa Jadilah Meter kuasa 2 Punca kuasa jadi apa Mi Meter Saat negatif 2 Punca kuasa jadi apa Saat Negatif 1 Sebab tu jawapannya Meter saat negatif 1 Tu yang jawapannya Meter saat negatif 1 Okay Ha ah, tapi nak buat macam ni kan Macam buang masa kan So kamu hafal jelah eh Ha ah, unit halal ju kan Mesti lah pakai unit SI meter saat negatif satu. Okay, next. Dasarkan jadual satu, nyatakan ciri yang sesuai bagi roket beri sebab bagi kesesuaian ciri tersebut. Dia nak buat apa ni? Kecekapan yang tinggi harus dibina sebelum dilancarkan. Okay. So kita tengok tangki bahan api luar ni. Tangki bahan api luar. Kamu nak apa? Kamu nak yang ada tangki? Mempunyai tangki ataupun tidak mempunyai tangki? Ha, mana? Mana? Tangki. Yeah. mempunyai tangki. Ya. Mempunyai yang mempunyai tangki. So kamu salin lah. Salin je mempunyai tangki ni. Mempunyai tangki. Okay. Sebab apa nak mempunyai tangki? Sebab nak bawa. Nak bawa apa? Nak bawa bahan api eh. Ha. Nak bawa bahan api. Macam senang je mempunyai tangki sebab nak bawa bahan api. Ha, macam tu je. Boleh. Faham ke? Kan? Ah ha, yang ni yang ni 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 ni, ni, ni kamu selalu buat ni banyak buat silap kat sini ha. Bilangan roket penggalak ni. Eh. Kan cikgu dah kata jangan letak nombor. Okey, dia memang tak letak nombor pun, dia tak letak pun dua ni tak letak nombor tapi dia buat apa? Dia buat macam ni ha. Dua. Maksudnya Nombor lah tu, dua pun. So cikgu kata apa? Kalau tengok macam ni, bilangan Kena buat perkataan apa? Banyak. Ah, ha, banyak atau sedikit kan? Banyak atau sedikit. So dalam kes ni kamu nak pilih yang dua. Betul tak? Kan dua. So dua ni kata lebih banyak. Jadi kena tulis ba banyak. Kita tu jawab. -jawab. Faham? Okay. Ha. Okey. Boleh ke? Ah. Ah, respon boleh ke tak boleh? Boleh. Sisi. Okey. So bila dah banyak, sebab apa nak banyak roket penggalak ni? Ah. Eh? Ha. Ada banyak jawapan. Kamu boleh bagi jawapan supaya roket tu halaju tinggi ataupun kalau tak halaju tinggi pun momentum eh, momentum tinggi ataupun menghasilkan daya tujah tinggi. Ah, ha. daya tujah tinggi. Yelah lagi, lagi banyak roket penggalak lagi Yelah kan hal laju dia tinggi lah So banyak boleh banyak bagi pilihan jawapan Okey dia punya bentuk roket Bentuk dia apa nak aerodynamic ke nak aerofil Ni aerofil cikgu tak ajar lagi ni tajuk form 5 ni Sayap kapal tebang bentuk dia aerofil Aerofil ke aerofoil kenapa dia sebut aerofil Aerofoil eh Aerofoil Okey so bentuk roket. Ah ha, ni bentuk apa ni namanya ni? Dia muncung tajam ke atasnya. Ni namanya bentuk Ah ni Ya, aerodinamik eh. Ah ha, kenapa nak aerodinamik ni? Kan dia tajam kan? Ada yang jawab potong angin sebab nak bagi dia potong angin. Pom boleh jugalah cikgu bagi makan tapi sepatutnya ayat skema je apa? Potong angin tu bahasa kasar bahasa lembut dia apa bahasa lembut dia adalah dalam ya mengurangkan Bintangan udara okey ah ha, so inilah aerodynamic okey lepas tu berdasarkan jawapan di atas ha, roket apa yang sesuai jadi kamu nak roket dah pilih kan mempunyai tangki banyak aerodynamic. So roket apa? Mestilah roket Q. Ah, ha, roket Q. Jawab macam ni je. Ada yang terlampau rajin dia buat apa? Dia kata roket Q kerana ah ha, jawablah kerana mempunyai tangki banyak bilangan apa banyak roket penggalak bentuk dinamik. Itu itu untuk apa? Itu tu bukan. Itu bukan untuk soalan structure. Nak jawab macam tu untuk soalan apa? Untuk soalan AC kan. Yang cikgu kata yang apa kamu cakap saya pilih ah ha, sebab ha, itu untuk esei bukan untuk soalan structure. Ada yang, ada yang jawab macam tu eh. Buang masa lah jawab macam tu. Sebab tu ni tu untuk soalan esei. Eh faham ke masa cikgu ni? Eh? Faham. Ha, faham kan? Okey. Dah dah habis yang tu. Oh lagi satu cikgu nak betulkan ke mana ke yang itu. Yang hukum apa ni? Hukum gas kan? Cikgu tak pasang pula dalam KSSM hukum gas tu ada nama kan? Right? Eh? Dulu yang ada nama boy, hukum boy dengan hukum Charles. Tiba-tiba hukum tekanan tu pun dia bagi nama juga eh. Aduh tak perasan lah. Mana lah tadi? Alamak, mana hukum gas? Ya. Yeah. Ah ni hukum gas. Kan cikgu ajar hukum gas ada tiga kan. Eh? Iaitu hukum boy, yang apa ni tu punya formula P1 V1 sama dengan P2 V2 kan. Lepas tu hukum hukum Charles hukum Charles tu yang mana ni? Yang V1 per T1 sama dengan V2 per T2. Lepas tu cikgu ajar dulu hukum tekanan tu lah. P1 per T1 sama dengan P2 per T2 hukum tekanan. Rupanya dah dia dah bagi nama eh. Apa nama dia? Hukum apa? Gay okay, Lusak. Ah ha, hukum hukum geluset. Ah. Ha. So siapa yang jawab ni pun cikgu bagi makalah Satu markah eh hukum geluset ni ataupun yang jawab yang ada yang jawab hukum tekanan pun cikgu bagi dekat markah. Tak sangka pula dah dia dah bagi nama untuk ni hukum geluset ni. Okay Tu je lah nak cakap. Okay, lagi apa lagi? So dah habis lah kan? Soalan structure next kita pergi apa pula? Soalan A. Essay. yang ni kan. Okey, so apakah maksud jatuh bebas? Jatuh bebas ni jatuh lah, jatuh ke bawah. Okey, tanpa ada apa-apa. Dia jatuh ke bawah, maksudnya dipengaruhi oleh apa tu? Kenapa dia jatuh ke bawah? Sebab bawah ada apa? Gravity. ada gravity. Ha, gravity kan. So kamu jawablah jatuh bebas ialah objek yang jatuh dipengaruhi oleh dipengaruhi oleh daya tarikan graviti saja eh. Ha nah, yang dipengaruhi oleh daya tarikan graviti sahaja. Okey. Lai. Okey, cara ni soalan dua pula. Kan cikgu suruh kamu buat Highlight kan kamu underline kan 5 markah mesti ada 5 point Kat mana 5 point dia banding dia ada buat perbandingan kan Bandingkan pecutan koma ha, buat 1 point Lepas tu kadar perubahan momentum ha, ni point yang kedua Lepas tu yang ni dan ni masa pelanggaran ni point yang ketiga poin, okay, 3.3 markah. Lepas tu, lepas dah buat pembandingan, dia ada hubungan. Hubung kaitkan kadar perubahan momentum dengan masa pelanggaran. Ha, ini hubungan. Ini poin yang keempat. Lepas tu, untuk membuat kesimpulan tentang hubungan antara pecutan dengan kadar perubahan momentum. Ha, ini hubungan lah ni. Ini ha. poin yang kelima. So, 5.5 markah. Ha, faham ke? Uh. Tapi ada yang buat apa Ada yang buat dia bandingkan pecutan Lepas tu dia tak bandingkan ni ha, Kadar perubahan momentum dengan masa pelanggaran. Cikgu tak sure lah mungkin dia tak nampak ke Dia tak perasan ke Lepas tu kalau buat hubungan okay, Dia dah buat dah hubungan Kadar perubahan momentum dengan masa pelanggaran. Tapi dia tak buat pula hubungan ni Pecutan dengan kadar perubahan momentum So sayanglah kan makah Betul tak Kita nak, nak makah kan tak nak makah ke? Korang tak nak makah eh? Nah. So nak makah, kena lah ikut Cikgu dah bagi tips kan, ini patutnya semua orang akan dapat full mark ni mau makah So kat sini je nak so bandingkan apa? Pecutan Lepas tu apa? Aa, kadar perubahan momentum Kadar perubahan momentum Lepas tu masa masa pelanggaran. Masa ni buatlah ni rajah 6.1, ni rajah 6.2. Okey, dari segi pecutan. Ah, mana lagi tinggi? Eh 6.1 pula. Ni rajah apa ni? 9.1, 9.2. Okey, So mana satu pecutan lebih tinggi? Ni kan dia tak dia punya payung terjun dia tak terbuka. So tengok, ha dia hempap tanah. Ya ni tengok payung dia terbuka terbuka kan eh. elok je dia landing kan. Ha ya ni tak terbuka. So memang dia pecut betul lah ni. Ha hentam tanah. So mana pecutan tinggi? 9.1. Ha so buatlah ni tinggi, yang ni rendah. Okey, untuk soalan esei, ah cikgu rekomen buat jadual lah ya. Ah buat jadual. Memang pemeriksa Excel pun sukalah kamu buat jadual supaya dia pun senang nak nampak kan? Okey, yang ni kadar perubahan momentum. Ah mana tinggi? Raja 9.1 ke 9.2? 9.1. Ah 9.1. kan? Sebab dia apa? Sebabnya dia dia ni dia, dia, dia guna Formula ni kan daya impas kan F sama dengan MV tolak MU per T kan Okay so yang ni Ni daya impas dia tinggi ni Okay yang ni ha, Ni daya impas dia tinggi Sebab apa daya impas dia tinggi Sebab apa tinggi Sebab dia punya masa dia Masa hentaman dia benda kan Sebab dia tak buka Payung terjun Payung terjun, terjun je tak terbuka kan So masa dia nak hentam tanah tu Sangat pendek masa dia. So bila pendek dia sakit lah sebab dia daya impas dia tinggi Okay, jadi bila daya impas dia tinggi So kadar perubahan momentum. Mana kadar perubahan momentum? Ni perubahan momentum. So kalau kadar mesti ada masa Masa kat bawah. So ni nama dia kadar perubahan momentum Kadar perubahan Momentum Jadi apa hubungan antara daya impas dengan kadar perubahan momentum ni Hubungan dia Berkadar langsung ke berkadar sonsang? Dia impas dengan kadar perubahan momentum Apa hubungan dia? Duduk sebelah-sebelah Ah -sebelah, ya. Ha, Ah ha, berkadar langsung kan? Ya, berkadar langsung. So kalau daya impas dia tinggi, jadi kat sini kadar perubahan momentum ni pun tinggi jugalah. Ha, cikgu ni, cikgu bulatkan terus kadar perubahan momentum ni ha. Kadar perubahan momentum tu maksudnya MV tolak MU per T. E. Ha, per, ya. So dia duduk sebelah-sebelah macam ni jadi berkadar langsung. Jadi kadar perubahan momentum dia tinggi. Okay. Yang ini rendah lah. Okay next. Masa pelanggaran. Ha, kali ni tengok masa pelanggaran pula. Okay ni antara masa pelanggaran dengan daya impas ni. Kan kita tengok sini daya impas dia tinggi kan. Okay, kenapa daya impas dia tinggi? Sebab masa pelanggaran dia? Ha, apa kelas? Ni apa hubungan ni? Hubungan ni. Satu masa duduk atas, satu duduk bawah. Berkadar sonsang. So kalau daya impas tinggi, maksudnya masa masa pelanggaran dia apa? Rendah. Ha, ah rendah. So kat sini masa pelanggaran dia rendah. Yang, yang ni masa pelanggaran dia tinggi lah. Okay. Ah ha, yang ni bila dia buka payung terjun, Allah oh, mana ni? Di? Bila dia buka payung terjun, so dia macam slow motion macam tu kan. Dia turun pun slow motion. Jadi masa pelanggaran dia tinggi, dia tinggi, daya impuls dia rendah. So daya impuls dia rendah. So budak ni tak sakit. Okey. Jadi inilah dia. Okey, dah siap pemandingan kita buat hubungan. Hubungan antara apa ni? Eh? Alamak, dah less dah 1 minit dah. Kajuk bagi ni baru eh. Hubungan antara mas, kadar perubahan momentum dengan masa pelanggaran. Okey. So nak buat macam mana ni? Semakin ha, semakin apa? Tinggi semua. Ha, ah dia jawab semakin okey. Pilihlah mana mana eh. Semakin tinggi kadar perubahan momentum. Perubahan momentum semakin